Okay, selamat petang. Kita memperkenalkan headset Salpido Bluetooth support SD card AUX. Boleh jawab call dan menggunakan mic. Support radio. Okay. Okay, kita tengok function dia. Boleh support untuk time 12 jam. Okay. Model B101. Satu lagi ini dia produknya. Kita boleh adjust equalizer. Dia support SD card slot. Dan quality pun very nice. Dan kita boleh lipat untuk pergi travel ya. Okey, inilah ada hot selling powerfull clear and padu. Base pun padu. Alright.